apakah hukum, apakah maksud taraddu dan sifat tamak ninah? Tamak ninah ni maknanya tenteram, diam. Nabi kata summarka hatta tatmainna raki'a. Pada seorang laki-laki yang semayang gaduh, rokok gaduh-gaduh, Nabi ajar dia semula. Lepas pada itu babi bacaan summarka, ndaklah kamu rokok hatta sehingga tatmainna, kamu tamanina raki'a, hal keadaan kamu di dalam rokok. Maksudnya ndaklah kamu rokok sehingga kamu berhenti tenteram diam di dalam rokok. Summarpa, summa selepas diam, irfa baru akak. Ha, itu mana tamanina diam, neh. Ha. Benda makna taraddu. Taraddu ni dia kepermainan hati. Nampak? Ha, radda, yaruddu, dia taraddada, taraddu, taraddudan. Ya taraddadu, taraddudan. Gimari, gimari, gimari. Dia bukan syok, syok lain. Syok ni dia gini. Molek ke batal ke dok? Batal ke dok? Batal ke dok? Batal ke dok? Tengah rokok aku baca lah dia. Baca ke dok ah? Baca ke dok ah? Tu syok. Idrakul mustawi bainal amrain. Kita nak dua pekerjaan tu tengah-tengah. Hak manusia tak tahu nak betul. Faham? Ha. Ha tu syok. Dah taraduk mana? Taraduk gini. Tengah-tengah mayang dah ambil wudu. Dah ambil, ambil ada lagi. Jadi mari pula. Ambil dah. Ha tu taraduk. Macam nak turun, tang tadi nak mari dengar mana ni. Nak, malam ni nak pergi dok sejik minai aku. Lagi kedok, lagi kedok ni, lagi kedok. Tu syok. Ha, syakun tu panggil syok. Dah taraduk, taraduk kau pak nak pergi. Kau lima tak mau pergi pula. Ha tak. Tak mau pergi. Dah mana tak mau pergi? Tak mau pergi nanya aku ada kerja. Kau nak nak pergi tek, nak pergi tek, nak pergi tek pula. Ha, nampak lagi. Dia ada jarak. Ha tu taraduk. Tak ni nak pergi, tak mau pergi. Tak pergi, tak mau pergi pula. Dalam masa yang berselang-selang masa. Kadu kat tula, nak pergi kedok, nak pergi kedok, nak pergi kedok. Itu sok. Faham? Ha.